Assalamualaikum dan salam hormat bersama saya Kamal Firmansyah Kamaluddin. Sidang Dewan Rakyat, mesyuarat kedua, penggal kedua, Parlimen ke-14 2019. Baik, paparan utama malam ini. Had tuntutan tribunal dinaikkan sehingga RM50,000. LHDN terima lebih 486,000 pengakuan sukarela menerusi program PKPS. Dewan Rakyat Sebulat Suara meluluskan rang undang-undang RUU Perlindungan Pengguna Kurungan Pindaan 2019 tanpa sebarang pindaan. RUU itu diluluskan selepas dibahaskan lebih 5 jam oleh ahli parlimen mewakili kerajaan dan pembangkang. Selepas dibacakan untuk kali ketiga, Timbalan Speaker Dewan Rakyat Nga Kor Ming mengumumkan RUU itu diluluskan tanpa bantahan ahli Dewan Rakyat dan kemudian menangguhkan sesi Dewan Rakyat sehingga pukul 10 pagi esok. Ketika membentangkan RUU berkenaan, Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Chong Cheng Jen berkata, pindaan itu antara lain untuk meningkatkan had nilai bidang kuasa Tribunal Tuntutan Pengguna TTP daripada RM25,000 kepada RM50,000, kenaikan 100%, selain untuk meningkatkan nilai penalti maksimum untuk ketidakpatuhan Tribunal Award Pengguna. Pindaan terakhir kepada Akta 599 telah dibuat pada tahun 2003. Berhubung subsection 98-1, 100-1 dan 101-1, iaitu untuk menaikkan had nilai bidang kuasa tribunal daripada RM10,000 ke RM25,000 Malaysia melalui Akta Perlindungan Pengguna 1999 Pindaan 2003, iaitu Akta A 1199. Sejak pindaan tersebut dibuat, tiada lagi pindaan had nilai bidang kuasa tribunal dilakukan, iaitu selama 16 tahun walaupun 5 kali pindaan akta berkenaan telah dibuat. Tambahnya, mesyuarat Jemaah Menteri pada 26 Jun lalu telah memutuskan agar KPDN HCP segera mengambil tindakan bagi memastikan peranan serta fungsi tribunal kekal relevan dengan tuntutan dan keperluan semasa. Untuk rekod, Akta Perlindungan Pengguna 1999 iaitu Akta 599 telah diwartakan dan mula berkuat kuasa pada 15 November 1999. Akta itu memperuntukkan mengenai perlindungan pengguna, penubuhan Majlis Penasihat Pengguna Negara dan Tribunal Tuntutan Pengguna yang ditubuhkan sejak akta itu mula berkuat kuasa. Ia menyediakan satu saluran alternatif kepada pengguna untuk menuntut hak secara tebus rugi dan menyelesaikan pertikaian dengan cara lebih mudah, murah dan cepat. Pemfailan kes di tribunal juga tidak melibatkan khidmat peguam dan fee atau bayaran tidak tinggi berbanding fee di mahkamah sivil. Ketika sesi perbahasan, Ahli Parlimen Paya Besar Tun Muhammad Shahar Abdullah berharap RUU Perlindungan Pengguna Kurungan Pindaan 2019 itu mengambil kira sekaligus meningkatkan hak pengguna dalam talian. Katanya perkara itu telah gagal dikuatkuasakan sehingga wujudnya rasa tidak percaya pengguna kepada Tribunal Tuntutan Pengguna. Beliau bimbang jika perkara itu berleluasa, ia akan menyebabkan kes-kes penipuan meningkat dan peranan tribunal akan terus dipandang sepi. Berdasarkan tinjauan SKMM, pengguna internet telah meningkat sebanyak 10.5% dari tahun 2016 daripada 24.5 juta kepada 28.7 juta pada 2018. Kira kalau pindaan ini dibuat memberi tumpuan kepada pengguna atas talian, saya yakin saya dan rakyat-rakyat Paya Besar akan memberi sokongan yang penuh kerana ia sebenarnya mengikut zaman. Sebab kita risau, e-dagang pada hari ini memberi 6.3% sumbangan GDP kepada ekonomi negara. 25 bilion pasaran e-dagang dan tahun hadapan pada tahun 2020 akan meningkat 2 kali ganda. Dan apa yang berlaku pada hari ini adalah kita tidak mempunyai keupayaan dalam proses yang saya sebutkan sebagai penguatkuasaan. Saya risau, Tuan Menteri, laporan Persatuan Pengguna Pulau Pinang CAP jelas menunjukkan bahawasanya ramai yang membuat tuntutan-tuntutan secara online.
dan PDRM juga telah menunjukkan banyak laporan-laporan yang dibuat. Tetapi adakah pindaan ini 2019 ini dapat melegakan, dapat meleraikan kekusutan dan menyelesaikan polemik yang sedia ada? Menyokong hujah sama, Ahli Parlimen Pontian Dato' Sri Ahmad Maslan mahu tribunal khas diwujudkan untuk mengawal dan melindungi hak pengguna dalam urus niaga dalam talian. Kita ada Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia, TTPM. Kita juga ada Tribunal Tuntutan Pembeli Rumah, iaitu TTPR. Maka cadangannya ialah kita adakan Tribunal Tuntutan Pengguna Online Business atau Tribunal Tuntutan Pengguna Niaga Atas Talian. Kerana dia memerlukan kepakaran yang tertentu. Kepakaran itu boleh kita dapati daripada SKMM misalnya sebagai ahli-ahli kepada tribunal yang berkaitan. Ahli Parlimen Johor Bahru Akmal Nasrullah Mohd Nasir turut membangkitkan perkara sama iaitu berkaitan kualiti barangan yang dijual atau dibeli secara dalam talian dan jualan barangan kosmetik. Beliau ingin tahu aspek keberkesanan serta keselamatan barangan dan bagaimana fungsi Tribunal Tuntutan Pengguna boleh mengesahkan sama ada pengguna tertipu atau sebaliknya. Mungkin dari segi kosmetik kita tahu ada promosi nak lebatkan rambut, nak hitamkan rambut, nak kuruskan badan, naikkan ketinggian dan sebagainya. Dengar memang cantik. Tapi dicuba, dipakai semua, tak menjadi. Saya tahu yang ketawa ni mungkin pernah terkena dan sebagainya. Yang mana mungkin kesannya tidak nampak. Kita pakai. Bila dia pakai produk A, dia kata, oh, recommend produk B, produk C, D, E, F, G. Sampai ketikanya hasilnya tak nampak. Yang mana botak, masih botak, malah mungkin lagi teruk. Jadi yang ini macam mana dari segi tribunal ni, macam kita nak mengesahkan bahawa kita telah ditipu. Akmal mempersoal adakah peningkatan tahap tuntutan maksimum kepada RM50,000 melalui Tribunal Tuntutan Pengguna boleh meningkatkan kesedaran pengguna merujuk skim penipuan telekomunikasi. Katanya, kebanyakan kes pengguna enggan membawa masalah dihadapi mereka kepada pihak berkuasa termasuk di Tribunal Tuntutan Pengguna atas faktor malu ditipu. Jeng-jeng ketika menggulung perbahasan RUU itu berkata pindaan secara tidak langsung menjadikan peniaga bertindak lebih adil termasuk urus niaga dalam talian. Pindaan ini secara tidak langsung akan memaksa peniaga bertindak adil terhadap pengguna kerana mana-mana pihak peniaga yang gagal selepas 14 hari untuk mematuhi sesuatu award yang dibuat oleh TTPM melakukan satu kesalahan dan apabila disabit boleh dikenakan denda tidak melebihi RM10,000 Malaysia atau dipenjarakan tidak melebihi 2 tahun atau kedua-dua. Kita menambahkan denda yang dengan pindaan ini. Ini telah diperuntukkan di bawah subsection 117 Akta 599. Dalam hal kesalahan berterusan, kalau selepas didenda, masih peniaga yang award telah dikeluarkan dan enggan bayar, berterusan, peniaga juga boleh dikenakan penalti tambahan denda tidak melebihi minima RM100 Malaysia dan tidak kurang daripada RM100 Malaysia dan tidak melebihi RM5,000 setiap hari. Selain itu, pihak kementerian juga telah menjalankan pelbagai program kesedaran dan advokasi termasuk program pendidikan bagi melahirkan pengguna bijak. Antaranya, penubuhan gerakan pengguna siswa GPS dan kelab pengguna sekolah KPS bagi membudayakan amalan kepenggunaan dalam kalangan generasi muda. Sementara itu, berdasarkan maklumat aduan kepada TTP, tuntutan berkaitan transaksi perniagaan dalam talian dilaporkan meningkat berkali ganda mencecah RM8 juta pada 2017 berbanding 2016 hanya sebanyak RM400,000. Manakala pada 2018, nilai tuntutan direkodkan adalah sebanyak RM8.9 juta dan setakat Mei tahun ini pula nilainya mencecah RM4 juta. Namun jelas, Yang Jen, pengendalian polisi untuk mengawal perniagaan dalam talian terlalu tegas
hanya akan menyekat pembangunan ekonomi digital di negara ini. Justru bagi memastikan kes penipuan internet ditangani sebaiknya, KPDN HCP masih meneruskan kaedah pensijilan SSM Bistrust. Diperkenalkan pada 2017, kaedah itu menjadikan platform kepada peniaga dalam talian untuk mendapatkan pensijilan dan logo SSM Bistrust yang akan dipaparkan di laman web perniagaan mereka. Ada ya, paparan logo SSM Bistrust di sesebuah laman web. Pelanggan akan lebih berkeyakinan untuk berurusan dengan entiti perniagaan yang menawarkan perkhidmatan atau sekadar berkongsi maklumat di dalam laman web tersebut dan seterusnya membuat transaksi secara atas talian. Datuk Yang Dipertua, mengikut maklumat yang kita terima juga aduan dan juga itu TTPM punya aduan kepada TTPN, tuntutan di bawah TTPN juga berkenaan tentang online transaction telah meningkat dalam tahun melonjak tinggi dalam tahun 2016. Hanya jumlah nilai lebih kurang 400,000 saja tuntutan berkenaan tentang transaksi atas talian. Terdahulu, Ahli Parlimen Kuala Kangsar, Datin Masra Muhammad Yazid yang turut menyokong pindaan RUU itu mahu Badan Tribunal Tuntutan Pengguna Negara yang diwujudkan menerusi Akta 599 itu seharusnya satu badan adjudikasi yang bebas dan ia perlu dikaji semula. Ianya harus menepati keperluan pengguna dari segi pembuktian dan penguatkuasaan yang rumit tetapi mesti bertepatan dengan perniagaan dan perkhidmatan di atas talian yang semakin sophisticated, dengan izin. Dunia perniagaan atas talian ini, Yang Menteri, Yang Dipertua, telah menjangkau berbagai-bagai laras yang merentasi sempadan dan budaya dan cara sekiranya kita tidak menangani perkara-perkara yang sedia diterima di peringkat nasional ataupun negara-negara di peringkat antarabangsa. Beliau juga mahu proses tribunal menerusi pindaan terbaru itu akan merangkumi penjual, pengilang dan penyedia perkhidmatan barangan yang mencakupi sepadan-sepadan antarabangsa selain membolehkan tuntutan merentasi tribunal di peringkat antarabangsa. Ketika perbahasan RUU berkenaan, beberapa ahli parlimen mencadangkan agar pengiktirafan diberikan kepada Allahyarham SM Muhammad Idris, iaitu seorang tokoh pejuang pengguna yang juga merupakan bekas Presiden Persatuan Pengguna Pulau Pinang yang meninggal dunia pada 17 Mei lalu. Sebagai langkah dedikasi kepada perjuangan tokoh-tokoh seumpama itu, beliau mencadangkan kepada kerajaan agar menggunakan nama mereka sebagai usaha mengangkat isu kepenggunaan serta memperkenalkan anugerah berkaitan. Kalau kita singkap kembali perjuangan beliau, banyak isu-isu yang dibangkitkan seperti macam mana beliau memperjuangkan untuk menghapuskan ubat-ubatan yang beracun, mewajibkan agar tarikh luput dipamerkan di bahan produk makanan, tiada lagi iklan merokok, tingkatkan manfaat pekerja melalui Perkeso, KWSP dan sebagainya. Beliau telah melahirkan ramai aktivis pengguna, khususnya dalam usaha beliau yang bersungguh-sungguh mendidik pendidikan pengguna kepada anak-anak muda di peringkat sekolah, di peringkat menengah dan seluruh masyarakat. Kehidupan beliau yang sangat sederhana telah melahirkan juga satu gerakan kepenggunaan yang sangat baik kepada masyarakat kita. Bertemu kembali. Hanya 40% daripada 1,000,000 syarikat yang berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM adalah milik Bumiputera. Jelas Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Dr. Mohd Hatta Mat Ramli, perkara itu jelas menunjukkan golongan Bumiputera masih ketinggalan dalam bidang usahawan. Sikap terlalu bergantung kepada kerajaan untuk menjadi usahawan adalah salah satu faktor
mengapa Bumiputera dilihat kurang berjaya dalam bidang ini. Bagaimanapun, jelas Datuk Dr. Mohamad Hatta tidak dinafikan bahawa golongan usahawan yang ingin memulakan perniagaan perlu mendapat sokongan kerajaan. Kebergantungan usahawan-usahawan ini kepada kerajaan sama ada dalam pembiayaan dan juga mengenai keluasan kebebasan untuk menjalankan perniagaan. Kita memang berhajat supaya usahawan-usahawan Bumiputera khususnya dia bertindak sendiri, disebutkan tadi ada inisiatif, minat, usaha, berani dan menghadapi cabaran. Tetapi dalam masa yang sama mereka juga memerlukan sedikit lonjakan daripada kerajaan. Oleh yang demikian, kita kena bertindak secara adil supaya tidak terus memutuskan ataupun memberhentikan bentuk-bentuk bantuan ini, tetapi menggalakkan, memberikan input-input kepada mereka dari segi galakan, latihan, ya, bimbingan, coaching dan sebagainya, supaya akhirnya mereka boleh berdikari dan tidak sentiasa menunggu bantuan daripada kerajaan. Beliau menjawab soalan tambahan Wakil Keningau, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan. Dalam usaha menggalakkan pelibatan Bumiputera dalam bidang usahawan pula, kerajaan akan memperkukuh program keusahawanan bagi membina keupayaan keusahawanan dalam kalangan pelajar. Kementerian menyasarkan 50,000 usahawan berjaya dapat dilahirkan dalam tempoh setahun dengan tumpuan diberikan kepada usahawan dalam kalangan Bumiputera. Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN menerima 486,360 kes pengakuan sukarela bagi program khas pengakuan sukarela PKPS. Bagaimanapun, jelas Timbalan Menteri Kewangan Datuk Dr. Amiruddin Hamzah, jumlah kutipan cukai itu hanya akan diumum pada akhir tahun ini. Semenjak PKPS ini diperkenalkan pada 3 November 2018 sehingga 23 Jun 2019, sebanyak 486,360 kes pengakuan sukarela telah diterima dan sedang diproses oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Jumlah kutipan cukai akan kita umumkan pada akhir tahun. Terima kasih. Tambahnya lagi, PKPS membuktikan hasrat kerajaan untuk mengurangkan beban rakyat menerusi sistem pencukaian. Program itu memberi tawaran kepada pembayar cukai supaya hadir ke LHDN dan membuat pengakuan sukarela ke atas pendapatan yang tidak dilaporkan atau perbelanjaan terlebih tuntut untuk tujuan pencukaian negara. Datuk Dr. Amiruddin menjawab soalan Ahli Parlimen Ipoh Timur, Wong Kahwo. Ini pula mengenai keputusan Bank Negara Malaysia menurunkan kadar dasar semalaman OPR sebanyak 25 mata asas pada 7 Mei lepas. Jelas Datuk Dr. Amiruddin, keputusan itu telah meningkatkan kelulusan pinjaman sebanyak 13% pada Mei berbanding bulan sebelumnya. Mengulas lanjut, kelulusan pinjaman pada April sebelum OPR diturunkan mencatatkan penurunan 1% berbanding bulan Mac. Tambahnya lagi, kelulusan pinjaman motosikal dan kereta penumpang masing-masing turut melonjak 7.8% dan 23.3%. Daripada April ke Mei 2019, jumlah pembayaran pinjaman mencatatkan pertumbuhan bulanan minus 6.8%, manakala sebelum itu daripada Mac ke April pertumbuhan bulanan adalah minus 0.4%. Pengurangan jumlah bayaran balik ini memberi kesan positif kepada aktiviti pelaburan dan perbelanjaan swasta. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Jasin, Datuk Seri Ahmad Hamzah. Sektor isi rumah mendapat manfaat daripada penurunan komitmen pembayaran bulanan yang seterusnya meningkatkan pendapatan boleh guna, manakala sektor korporat pula menikmati pengurangan kos dalam menjalankan perniagaan. Penurunan OPR tersebut memastikan ekonomi negara terus berada pada landasan pertumbuhan yang mapan dalam keadaan inflasi yang stabil disokong oleh pengantaraan kewangan yang kukuh. Pilihan raya peringkat kerajaan tempatan tidak akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Jelas Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Dato' Raja Kamarul Bahrin Shah Raja Ahmad Baharudin Shah, pihaknya kini sedang menyediakan kertas kajian kebolehlaksanaan pilihan raya PBT untuk dibentangkan kepada jemaah menteri menjelang akhir tahun ini. Sehingga kini, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah mengadakan 3 siri bengkel kajian kebolehsanaan
pilihan raya kerajaan tempatan sepanjang tempoh 2018 dan 2019. Lanjutan daripada itu, Siri Bengkel tersebut kerajaan perlu meminda perundangan yang berkaitan untuk membolehkan pilihan raya kerajaan tempatan dilaksanakan. Beliau menjawab soalan Wakil Pengerang Datuk Seri Azlina Osman Said. Ke arah itu juga, antara perundangan yang terlibat ialah Akta Pilihan Raya Kerajaan Tempatan 1960, Pindaan 1991, Pindaan Seksyen 10 dan 15 Akta Kerajaan Tempatan 1976-171, Pindaan Akta dan Peraturan di bawah bidang kuasa SPR dan mewujudkan peraturan-peraturan pilihan raya kerajaan tempatan. Kementerian Terut akan membuat persediaan yang lebih menyeluruh bagi pelaksanaan pilihan raya kerajaan tempatan setelah mendapat keputusan Jemaah Menteri Kelab. Pada masa sama, perlu mendengar pandangan semua pihak termasuk kerajaan negeri, pertubuhan bukan kerajaan NGO dan pihak berkaitan yang menunjukkan minat dalam perkara berkenaan. Dalam isu berbeza, PBT boleh mengambil tindakan ke atas sebarang pemajuan yang tidak mematuhi penyediaan keperluan infrastruktur bagi orang kurang upaya OKU yang diwajibkan dalam pembinaan bangunan di negara ini. PBT boleh mengarahkan pihak terlibat dalam pembinaan bangunan atau PSP untuk membuat penambahbaikan ke atas sesuatu pembangunan yang belum memperolehi sijil menduduki bangunan CCC. Berdasarkan pada Seksyen 70-13-C Akta Jalan Parit dan Bangunan Akta 133, pemaju boleh didenda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 3 tahun dan boleh juga dikenakan denda tambahan tidak melebihi RM1,000 bagi tiap-tiap hari kesalahan diteruskan. Datuk Raja Kamarul Baharin Shah menjawab pertanyaan Wakil Masjid Tanah, Datuk Mas Ermiyati Samsudin. Kerajaan tidak teragak-agak mengenakan penalti kepada syarikat konsesi sekiranya tindakan yang diambil untuk membaiki jalan berlubang adalah melebihi 24 jam. Jelas Timbalan Menteri Kerja Raya Muhammad Anwar Muhammad Tahir, dasar sifar lubang menetapkan supaya jalan perlu ditampal atau diambil tindakan oleh syarikat konsesi dalam tempoh kurang daripada 24 jam. Bagi memastikan jalan-jalan yang rosak dibaiki segera, Kementerian Kerja Raya telah melantik syarikat konsesi melalui perjanjian pengswastaan di bawah skop kerja penyelenggaraan rutin yang perlu melakukan rondaan pemeriksaan rutin di jalan-jalan persekutuan dengan kekerapan 2 kali seminggu. Ini adalah untuk memastikan jika terdapat sebarang kerosakan jalan seperti jalan berlubang, kerja tampalan lubang hendaklah dilaksanakan dalam tempoh 24 jam. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Merbau Nor Azrina Surib. Jelas Muhammad Anwar, kerja penampalan lubang jalan adalah langkah awal bagi tujuan keselamatan pengguna sebelum kerja-kerja turapan kekal dilaksanakan. Bagaimanapun, sekiranya kerosakan jalan itu adalah besar, Kementerian akan menunggu notis kerosakan daripada syarikat konsesi sebelum dibawa ke Kementerian Kewangan untuk mendapat kelulusan daripada segi peruntukan untuk membaiki jalan itu. Setakat Mei tahun ini, sebanyak RM124.2 juta telah diperuntuk bagi menyelenggara dan membaiki jalan persekutuan di seluruh negara melibatkan 17,830.33 km. RM2 juta diperuntukkan bagi tujuan pelaksanaan fasa pertama ujian saringan kanser serviks menggunakan kaedah ujian papillomavirus HPV. Ujian ini akan dilaksanakan di Kuala Lumpur, Putrajaya, Kedah dan Kelantan serta dijangka akan dimulakan pada bulan ini. Kementerian Kesihatan amat komited dalam usaha mementeras kanser serviks ini. Justru permohonan peruntukan telah dibuat untuk melaksanakan perkhidmatan ini secara berfasa sehingganya ialah menjadi satu polisi saringan utama bagi kanser serviks di peringkat kebangsaan.
Tambah beliau lagi, buat masa ini, pap smear adalah ujian saringan yang disediakan di semua fasiliti kerajaan dan bukan kerajaan bagi pengesanan awal kanser serviks. Namun begitu, kajian terkini menunjukkan bahawa jangkitan virus HPV berisiko tinggi adalah penyumbang melebihi 95% penyebab kanser serviks. Ujian saringan HPV mampu memberi impak yang positif dari sudut keupayaan untuk mengenal pasti virus penyebab penyakit kanser serviks bagi membolehkan intervensi selanjutnya dilakukan dalam mencegah kejadian kanser serviks. Beliau menjawab pertanyaan Permatang Pauh, Nurul Izzah Anwar. Usaha menarik lebih ramai pelancong Singapura ke Terengganu dan kawasan Pantai Timur. Ke arah itu, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya bersama Kerajaan Negeri Terengganu telah mengambil inisiatif mengadakan rundingan bersama beberapa syarikat penerbangan antarabangsa tambang murah. Jelas Timbalan Menterinya Muhammad Bakhtiar Wan Chik. Antara syarikat berkenan ialah SKS Airways dan Scott Tiger Air Private Limited dari Singapura. SKS Airways iaitu sebuah syarikat penerbangan pesawat ringan yang berpangkalan di Senai Johor yang bakal memulakan penerbangan domestik dari Johor Bahru ke Kuantan dan Kuala Terengganu hingga ke Kota Bahru bermula 1 Oktober ini. Syarikat ini juga mendapat sokongan penuh dan kerjasama dari Tourism Malaysia dan juga Kerajaan Negeri Terengganu. Sebelum ini, Scott Tiger Air, syarikat tambang murah milik penuh Singapore Airlines Limited, SQ, telah memulakan penerbangan antarabangsa dari Singapura ke Kota Bahru pada 2 Julai lepas. Ia bakal menjadi satu-satunya syarikat penerbangan antarabangsa yang akan beroperasi di lapangan terbang Sultan Ismail Petra, Kota Bahru dan pengendali perkhidmatan penerbangan antarabangsa bagi laluan Singapura, Kota Bahru. Tambah beliau lagi, satu pertemuan juga telah diadakan di antara agensi pelancongan Singapura bersama agensi pelancongan dari Kelantan dan Terengganu pada 4 Julai lalu dalam mewujudkan kerjasama dari aspek pelancongan. Muhammad Bakhtiar menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Besut, Datuk Seri Idris Jusso. Baik, sekian Parlimen 14 untuk malam ini. Saya Kamal Firmansyah Kamaluddin. Jumpa lagi dan Assalamualaikum. We'll be right back.